Punyalah sambal banyak. Punyalah sambal ni. Siapa kena ketuk dulu biar dia jatuh dulu sambal tu. Ah. Okay. Kau dulu. Bismillah. Kinkin makan saya keluar. Boy. Macam itu eh. Kinkin makan saya keluar sampai hati. Okay. Kinkin. Dia gaul dulu. Tak ada telur mata pun tak ada. Banyaklah. Oh, baru ni dah sedap. Buat apa nak cari telur mata kak? Okay. Macam yang tengah tu cari kan macam fuh, last kali. Pump. Penyedap. Kau sih suka eh? Ni pun dah cukup. Okay guys. So, kita ada lagi 9 minit saja lagi. 9 minit saja lagi untuk Nana jual dengan harga yang murah ni, okey? Jika tidak, harganya akan jadi kembali normal. Kembali kepada harga normal. Oh, kau dah tulis letak kat sini eh? Mana? Nampak? Muka kau tak nampak, Kin? Alah. Ah, okay, okay, okay. So, Kin akan makan sambal paru. Okay, tunjuk eh. Paru ni lembut. Koyak akan pakai jari je. Haa. Ah. Mak. Kawa lagi. Haa? Elok lah, Kin. Elok lah. Nampak tak? Bila lembut. Sambal pun banyak. Betul. Sambal dia pun banyak. Kak Nana tak bagi sikit-sikit. Kak Nana tak kedekut. Baik boleh bagi. Nampak? Lembut. Besar-besar. Oi, besar-besar. Besar-besar. Kepo hati lah kan. Haa, betul. Sani nak gaul. Haa, gaul-gaul. Gincol dulu. Kadang-kadang dah macam kecil pada ni. Sebab tu akak suruh kau yang duduk sebelah. Faham. Cuba kalau No duduk sebelah. Nampak macam lebih kurang sama je. Haa. Bila kau duduk, nampaklah akak kecil. Faham. Ini satu pack berapa orang boleh makan? Boleh seorang ke tiga orang. Ah. Ha. Okey, kacau. Kalau macam Kak Nana boleh kongsi dengan No. Betul. Macam Kinkin boleh makan seorang. Boleh? Boleh. Oh, dia cakap tau, bukan Kak Nana cakap. So, maknanya apa? Maknanya sedap. Ah, macam tu. Maknanya sedap. Okey, ni. Akak kata apa? Kicau. Ah, kicau. Ui. Baik ah sambal dia. Sambal jauh now lah. Tunjuk sikit. Kau dekat sini. Ui, dah. Dia punya sambal tu tak kedekut dan dapat gaul satu nasi ni. Betul. Kak Nana bukan tak nak makan. Kak Nana dah makan dah tadi. Tengah hari makan. Breakfast makan. Malam kita stop lah dulu, dek. Orang lain yang tak makan dulu. Telio betul. Berapa gram sepaket? Berapa gram sepaket? Dia 180 gram. Ha. Jadi boleh makan hidangan satu ke dua orang macam tu. Okey. Kak Nana tak makan minyak ke? Eh, makan je. Boleh je. Tapi Kak Nana kurangkan minyak lah at this moment. Ha, macam tu. Kak Nana makan lagi. Kak Nana small. Wah, small dia katanya. Nampak tu? Ui, sedapnya. Kejap eh. Tutup ni lah. Okay, guys. Oh, guys eh. Okay, sambal ni kita nak... Kejap lagi kita nak tutup dah. Siapa yang tak beli lagi sambal ni, korang kena beli segera. Set lagi Kak Nana tutup dah. Harga dia daripada RM24.90. Kita dah jadikan harga dia berapa hari ni, Kin? RM20.90. Terima kasih menjawab tengah munyak. Tak apa, kau diam. Kau makan je. Makan dengan penuh perasaan, eh, Kin, eh? Benda sedap. Benda awak sedap. Bawah-bawah ni tengok je ke? Dapat meriahkan gigi mata dia. Sedap, weh. Nampak? Ada sambal lagi. Alah, tak boleh jatuh. Sambal dia macam mana, Kin? Bila kau makan sambal dia tu, apa perasaan kau? Tak terkata lah. So, dia punya sedap tu tak terkata. So, manis, apa dia punya rasa semua cukup. Masin, manis. Tak minum air, eh? Tak pedas. Tak pedas. So, Kin dari tadi tak minum air, eh? Kinkin makan satu kotak ni 180 gram.
Belum. Bau sikit power. Kira, kejap lagi kau habis lah tu. So kalau you all tak nak makan nasi, boleh je makan dengan roti ke apa ke kan. Betul. So ianya, apa kata orang tu? Menyelerakan. Okay. Sekejap. Oh. Nasi dah habis. Kinkin jangan malu Kin. Kalau Kinkin rasa nak makan, Kinkin cakap je. Kinkin mana keropok katanya. Hari ni tak ada keropok. Hari ni semua tak ada. Saya minta izin tambah. Ya. Tambah. Tak payah nak minta izin ya. Selalu tak minta pun. Hari ni kena lah minta sebab ada kak. Sopan eh. Habis diet saya malam ni. Betul. Saya yang makan. Satu pinggan tu satu kotak ke? Ya, betul. Benar. Satu pinggan ni dia satu kotak ni. Then kotak ni korang boleh bawa pergi travel, pergi camping sebab kita buka dalam dia eh. Dalam dia kita dah seal. Jadi you all nak bawa pergi mana-mana pun dia tak akan tumpah. Biasanya boleh bawa untuk apa? Yalah untuk anak-anak kat asrama kan. Kesian dia orang malam-malam lapar nak makan apa. Bagikan sahabat paru ni. Lepas tu bagikan roti makan. Kan bagilah dia ada rasa sikit kan malam-malam makan sahabat paru kan. Daripada makan biskut aja. Bagilah dia orang makan makanan yang menyelerakan. Bunda Aisyah kata dah beli 2 kotak. Terima kasih Bunda. Dia punya sedap. Tahu-tahu nasi habis. Dah habis lah. Kinkin tak cukup. Rata lah. Kita rata boleh. So sambal paru ni bukan setakat makan nasi je. Tapi nasi Kinkin tadi sikit sangat kan. Macam tak kena tau Kinkin. Apa kena tambah Kinkin? Tambah. Saya tambah. Saya dah beli 2 kotak. Lembut sangat. Terima kasih. Sebenarnya memang nak makan set lagi ni. Ha, betul kan? Kinkin kata sedap. Tu dia. Benda sedap kak. Betul. Tambah lagi Kinkin. Nak tambah punya lah jauh. Ya, sementara turun tu nasi tadi pun dah habis turun. Jadi kita boleh tambah kalori lagi. Turun naik, turun balik. Apa ni ada kan COD kan? Ada. Korang dah ni kan? COD ada. COD ada dik. Nanti awak tekan je dekat button COD tu. Ada macam cara payment. Nak cash on delivery. Ha. Saya peminat paru tega. Terima kasih Mr. Kacang. Harfani kata repeat order 2 semua paru. Oh ni keluar frame eh. Tak nampak lah pula. Okay. Kita tengah baca komen. So bila baca komen dia memang terkeluar frame sikit lah. Sekejap eh. Saya peminat Siti Nordena. Terima kasih Nazira. Nur Razi, ini rangup ke? Dia rembut. Dia tak rangup sebab Nana pernah makan sambal paru yang lembut. Yang rangup. Sakit dua rahang. Sebab nak kunyah dia kan. Macam terlalu crunchy sangat kan. So Nana decide nak buat yang lembut. Supaya golongan-golongan yang tak ada gigi ke, yang gigi tak kuat boleh makan. Itulah permainan dia, dik. Dah datang. Alhamdulillah. Dia dah kembali. Demi korang saya tambah nasi. Saya tambah lagi sambal. Tengok. Begitu sedapnya si Kinkin makan. Slow-slowlah Kinkin. Tak, benda sedap. Kenapa kena makan slow-slow? Okay, gaul dulu. Nurin stres katanya. Stres kenapa, dik? Wah, tambah kau. Nah, dengan saya. Besar-besar. Baru ni. Hari ni tak ada rehearsal. Hari ni kan baru hari apa? Rabu. Hari Rabu hari ni. Hari Rabu. Kau ingat sampai akak dah tak ingat tau hari apa. Maknanya akak duduk rumah aje.
nyanyi, ha gitu. So tu yang bila akak buat live tu, barulah akak jumpa masyarakat tau. Ha, jumpa korang, nampak tu? Kuat eh kipas dia. Kenapa? Ha, kuatlah. Eh tapi awak seorang je yang tegur tau, orang lain tak tegur pun. Panas eh? Oh, sebab okay. Ia dia. Okey je. Oh, squad Nana kata pasal saya pakai earphone. Sebab fokus kat Kak Nana. Clear yang telinga dia. Pasal makan dia fokus saya tengah makan. Eh, tengoklah Kinkin tu yang makan. Nampak tu? Okay. So, sambal ni kena letak sini. Sebab aku tak nampak nak baca komen. Right, okay guys. Kita ada lagi masa 7 minit saja lagi untuk harga RM20.90. Sebab sebentar saja lagi harga akan bertukar menjadi RM24.90. Jadi siapa-siapa yang ada kesempatan untuk beli, beli hari ini, beli sekarang. Sebab lagi 7 minit Kak Nana nak buka balik harga yang lama RM24.90, harga normal. Sementara kita ada diskaun ni, ayuh beli banyak-banyak. Hi my crush, hi. COD bayar berapa ya? COD bayar berapa no? Dia kena tekan tu baru dia tahu bayar. Oh. Dia akan kira pengantaran tu semua. Dia kena tekan. So korang kena tekan and then baru tahu. Eh. Tak ada air panas ke nak hidang ke kat tetamu ni? Alam, saya muda. Tak hafal lagu ke malam ni Kak Nana? Kak Nana dah hafal dah lagu tu. Tak ada ke air-air? Air-air melo ke? Ada? Lagi kita tengok. Melo panas ada? Eh, jauh eh nak pergi. Jauh tak lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Eh, kereta kau kat mana? Depan, bawah. Oh, yang kan dekat sana. Komplek Q. Jauh. Melo. Weh, senyap eh Kingin. Sedap. Ni orang dengar kau makan je tuan ni tau. Lawa baju kelawar mada. Yelah dah malam kan pakai baju kelawar lah. Okay. Salam, salam nyanyi sikit mada. Nanti mada nyanyi. Okay, ni kalau korang yang baru masuk ni, kenapa 389 je tengok kita pada tadi ni? Yang baru tak masuk ke? Oh, dah naik dah. Baru cakap dia dah naik. 392. Turun balik. 391. Korang share lah lagi. Boleh ya. Tak? Keluar. Naik apa? Turun. Saya masuk je ya, turun. Tak baik. Eh, cuba korang share lagi. Mungkin boleh share sampai 500 ke? Share sampai 500. Mungkin kalau share 500, mungkin bertambah ramai yang view kan? Betul. Korang tap live screen sikit, share. Malam ni je Kak Nana live. Time ni lah korang kena boom sikit. Hype sikit. Ya. Yeah. Assalamualaikum Nana. Waalaikumsalam. Habis. Hai daripada Tuaran Sabah. Hai. Dah habis. Oh dah habis dah? Dah. Fuh. Tengok berjaya habiskan eh. Walaupun dia dah makan hari-hari tapi dia rasa tetap sedap. Eh ambil lagi. Kak nasi nak nasi tambah katanya. Kita makan baru dek. Tak. Hai dari Singapura. Hai. Hai orang Singapura. Tak payahlah Kin tinggal 2-3 ketul je tu. Saya left lah. Nak kenapa nak left pula? Tengok saya makan terus left. Terus orang makan ni sekali dia tengok. Ni macam mana makan ni? Asyik dah habis lah. Kita masak sikit je tadi.
tak baik kata tak Kak Nana tak baca. Daripada tadi Kak Nana baca tau. Ha, kan Kak Nana cakap Kak Nana menguap ni itu exercise tau. Bukan sebab ngantuk. Kita buka lah lagu sikit. Sunyi betul eh. Sebab kat bawah. Kalau kat bawah kita boleh buat lagu. Ada. Oh sini lain tak berapa sampai eh. Ya yeah, sampai. Sampai jugalah. Dia pulang sana ya tak? Oh, akak tak boleh dengan minyak apa ni? Belum juga. Oh, tak ada. Bagi. Apa dia? Nah. So far lain okey kan? Menguap pun cantik. Akak bukan menguap. Saya bukan menguap, saya exercise. Ha, macam tu. Itu macam exercise untuk nyanyi. Kita kena exercise tau macam menguap supaya kita senang nak nyanyi. Mulut tu buka. Exercise muka betul. Dah eh? Dah. Eh korang habis. So Kinkin dah habiskan lauk Kak Nana. Saya jadi macam mana ni? Habiskan paru. Kita ada masa lagi 5 minit saja lagi. 5 minit saja lagi untuk korang dapatkan harga RM20.90. Harga sekarang ni. Okey. Habis guys. Saya minta maaf. Saya dah cakap sambal paru ni sangat sedap. Mana yang belum dapatkan sila dapatkan. Harga tengah murah. RM20 berapa? RM90. RM20.90 daripada RM24.90. So mana-mana yang tak dapatkan lagi purchase lah sekarang. Malam ni saja time ni saja harga promo kau. Ya, lebih murah daripada biasa lah. Betul. Mother gi buat melo. Sekejap sabar. Bukan menguap, exercise. Ha, nampak muka macam tu. Ha, exercise, dik. Ha. Apa tu? Nak datang. Ada exercise dah. Bismillahirrahmanirrahim. Grab sampai. Kita angkat dah. Habis dah, Kak? Ha, habis dah? Dah. Apa nak tunjukkan kat orang ni? Alah. Habis lah. Kita turun dulu. Bye-bye. Assalamualaikum. Saya nak buka baru ke? Ha? Tak payah kot eh. Tadi awak ni baru masuk ni. RM427. Tadi. Nanti korang simpan lah. Boleh makan besok. Dia kan simpan lapis tais tahan. Wih, siapa bergajah tu? Terima kasih. Ini kan tak ada. Suami orang datang memeriahkan. Hai suami orang. Kurus eh. Duduk rumah ni. Father mana? Father dah tidur. Dah tidur kot, father. Spider Woman. Dah makin kurus sebelah Nana tu. Siapa sebelah Nana? Makin kurus. Tak ada. Jangan. Alamina ya Muhammad. Betul ke Kak Nana sombong? Tak betul. Kenapa father dah tidur? Siapa father? Entahlah. Korang cakap-cakap father-father tu. Akak kan iyakan aja. Kak Nana ada cerita lagi seram. Ada. Tapi tak payahlah kita cerita dah malam-malam ni. Mother dah ada. Father dah tak singlet. Ha? Ni. Oh, dia tengah balik, Kak. Oh, tengah balik? Ha. Oh, lupa pula. Okey, pakat ke tengah, eh? Orang Senayan hadir. Ayen Omen. Okey, cepat je, guys. Sambal Kak Nana ni, kejap lagi kita dah nak tutup dah harga ni. Harga dia akan kembali normal. Harga daripada RM20.90 ni, sekarang ni akan naik balik. Harga normal lah RM24.90. Yes, Mr. Kidal. Thank you so much. Nana ke? Betul. Sayalah tu. Harga normal dia RM24.90. Tapi hari ni Nana jual RM20.90 saja.
berapa lama boleh sampai simpan fridge? Kalau yang dah buka, bolehlah 2-3 hari boleh tahan lagi. Tapi kalau yang tak buka macam ni, boleh tahan 2 tahun eh. Gitu. RM18.81. Okey, mungkin ada yang dapat harga murah tau daripada yang Nana bagi. So siapa yang jarang beli akan dapat harga yang lebih murah. Kenapa line ni tak okey? Stop. Kat sini stop. Okey ke line kat Nana okey ke? Minum air. Oh, line okey eh? Okey, semua line okey. Okey je, right. Sedap ke air Nana tu? Mesti dia, takkan tidak. So, adakah yang baru masuk? Adakah yang nak tengok sambal paru ni ke dah ramai yang tengok? Cuba komen ke kat Nana. Ada siapa-siapa yang baru masuk and nak tahu apa yang Nana jual, nak tengok tekstur sambal paru ni? Thank you. InsyaAllah next week Kak Nana akan buat yang terbaik ya. Next week, this week lah. Ha, lagi murah dapat RM10.45. Oh my god. Siapa yang first time beli maybe dapat murah lah. Thank you Aswadi Awang. Tidak done payment katanya. Nak lagu dawai. Ya Allah. Belum belajar lagi dik. First time order nak rasa sambal paru Nana. Terima kasih Laili. Thank you. Borak apa ni nyah. Kanan lepas ini boleh sambung balik sambal cili tumis. Okey. InsyaAllah boleh. Sebab kita tak sempatlah nak masak dua sambal kan. Korang beli sedap and sambal paru dia lembut berbenuh. Ajak tampil satu kali. Okay, nak tengok tak siapa yang nak tengok sambal paru? Sebab tadi sambal paru Nana dah buka tapi dah habislah sebab si Kinkin dah habiskan. Sebab sedap sangat. Kak, kita rindulah sambal cili kering tu. Okey, boleh. Kak Nana trending kat... Bila? Trending bila? Sekarang? Kenapa? Kenapa trending pula? Kerana? Oh, hashtag. Oh, iya ke? Ya ke? Tak tahu. Ya, tak perasan. Alhamdulillah. Ha? Ni. Oh, ni kat mana ni? Hashtag. Jangan tidur lagi, Kak. Teruskan hashtag mother. Yes. Teruskan ya, adik-adik. Masya Allah. Oh, trending tu sebab apa? Oh, ya ke? Thank you. Love korang. Dua tu pun dah berhenti. Oh, best ya. Oh, faham. Tinggal lagi berapa? Mari sini. Okay, siapa yang baru masuk ni? Sebenarnya Kak Nana tengah jual sambal paru goreng berlada. Ni Kak Nana nak show dekat korang. Sekarang tengah harga murah. Okey, harga yang murah. Gila betul ngajak tampi Nana nyanyi tau. Ya ke? Terima kasih. Nabila Amirludin. Okey. So Nana nak tunjukkan sambal ni macam mana rupa dia, sambal yang Nana buat sendiri ni. Nama sambal ni sambal paru, mungkin ada yang baru join. Sebab tengok dah makin bertambah tu mungkin ada yang oh baru join. Apalah yang Nana jual ni kan. Sekarang ni Nana tengah jual sambal paru goreng belada. Ni. Nampak eh adik?
Ni? Okey. Okey. So, kita buka sambal paru yang baru sebab tadi sambal si Kinkin dah habiskan. Ini dia sambal yang sambal paru yang Nana jual. Hari ni harga dia RM20.90 saja. Kalau tak harga dia RM24.50. Eh? So siapa yang baru join? Tengah tengok, tengah cari nak beli sambal paru mana? Belilah sambal paru mada ni. Memang selalu sold out. Okey. Nah, Denon. Okey. Okey, ni dia sambal paru goreng belada. Kita tak payah pakai goreng belada lah. Pakai sambal paru je lah. Short form. So, kita gaul-gaulkan dia. Boleh makan dengan nasi putih panas-panas. Taruh telur mata. Sedap betul eh. Taruh telur mata. Taruh salad ke sayur-sayuran. Memang terbaik. Dan boleh makan dengan roti juga you all. Tengok dia punya tekstur paru ni. Sangat lembut. Sangat lembut. Dan boleh yang tak ada gigi ke pun boleh makan. Boleh kunyah sebab Nana memang masak lama. Supaya dia tahan apa. Dia lembut. Kita dah rebus. Lepas tu kita masak lama lagi. Yes, thank you Eddie Muhammad 21. Especially untuk Wan Jemah kan Kak Nana. Betul. Kadang kita buat sambal paru ni janganlah gamup-gamup sangat kan. Nanti orang tua nak makan, mak ayah kita nak makan tak ada gigi kan. So sebab itulah Nana buat yang lembut. Terima kasih dah dan order katanya. Kak Nana buat paru juga. Kita tak makan paru. Tapi cuba awak rasa dulu. Sedap. Kak Nana macam perangai. Mana perangai di kibalikat. Dia okey. Sangat okey. Kak Nana suka berbual dengan dia. Abang, Mak Syaya suka sambal kakak. Terima kasih Salihah. Okey. Masak, lepas tu makan dengan mi goreng, nasi goreng, bubur. Memang sedap. Kak Nana Munirah nak kahwin. Alhamdulillah, selamat pengantin baru Munira. Akak, good luck to GB. Terima kasih. So sambal ni korang boleh simpan dekat rumah. Ni kena ada tau. Kalau kita pergi malam nak masak ke apa ke kan. Dah tengah malam lapar, lauk pula dah habis. Apa lagi kau grab je lah sambal ni. Makan. Makan dengan nasi putih, makan dengan telur mata. Sedap betul. Bila datang Singapura, insyaAllah bulan 12. Yeah. Sambal paru ni korang boleh ratah je eh. Kalau duduk depan TV ke apa ke, boleh ratah je, makan je. Nak kahwin jugalah. Siapa yang nak kahwin ni? Siapa yang nak kahwin? Selamat pengantin baru kat Nana ucapkan ya. Semoga kekalan hingga ke jannah hendaknya. Kak Nana bila? Kak Nana insyaAllah bulan 11 nanti. Ya, yeah, bulan 11 nanti. Tapi tak tahulah tahun bila. Macam cadangan Kak Nana bulan 11. Cadangan. Cadangan dulu. Tapi tahulah siapa calonnya pun tak ada. Tahun tak tahu, calonnya pun tak tahu siapa. Bulan 11 tu cadangan Kak Nana sebab lahir bulan 11. Kalau boleh 22. Kan. Apa dia? Sekali-kali je saya boleh sambut. Kalau banyak. Oh, betul-betul. Tapi kalau dia jatuh hari Selasa ke, macam mana? Maknanya? Kan di tahun yang hari Ahad. Oh, maknanya 22/11 tahun dia hari Sabtu Ahad lah. So, okey, tu sama 9 bulan. Atau yang penting 22 pun sama
Betul juga eh. Yeah, thank you. Thank you siapa yang dah beli sambal kat Nana. Thank you so much. Thank you so much. Pengantin selamat pengantin baru kat Nana. Bila pula lah kat Nana kahwin? Awal eh. Belum bulan 11. Bulan 11 hujung minggu. Ha, yalah betul lah tu. Tahun nanti lah akak fikirkan. Nah? Tahun nanti akak fikirkan. Ha, tahun nanti lah, tak ada idea lagi tahun bila. Suka dengar Kak Nana ada impian kahwin. Mestilah ada. Hijau ya mai dia. Nana Ahad ni kasih padu. InsyaAllah, insyaAllah Eric, insyaAllah. Kak Nana, Abam suruh minta restu Kak Nana. Ha? Minta restu Kak Nana, kenapa? Nak kahwin. Siapa nak kahwin? Abang, Zudi. Oh, Zudi. Zudi nak kahwin dengan siapa? Oh, oh, okay, okay. Raja-raja komen tu, tu semua jodoh dia. Oh, ya. Yeah. Jadi, siapa yang raja-raja komen tu semua jodoh dia lah. Okay, okay, okay. Mana yang the best lah. Best woman win lah. Betul. Kenapa? Siapa yang kata tak nak tu? Dengan Munirah. Oh, ya ke? Sejak bila percintaan dia tu berlaku? Makin berkembang FC kita. Makin berkembang FC, okay, okay. Nana ucapkan selamat pengantin baru Zarim. Hai, selamat pengantin baru Zarim. Nana ucapkan. Sambal eh, saya bukan pasal kahwin eh. Haa, okey Kak Nana dah bagi ucapan, korang pula beli sambal Kak Nana. Okey, bagi bukti. Bagi bukti, dek. Macam best cerita malam ni. Okey, siapa yang ada kat dalam ni? Ni semua. Cepat dapatkan segera sambal paru goreng belada mother ni. Sambil-sambil korang tengok GV tu kan. Ha, korang boleh makan. Kan? Ha, mana yang apa tengok GV? Malas nak keluar. Malas nak masak. Apa lagi? Beli je lah sambal paru ni hari ni. Nanti 2-3 hari sampailah kan, betul? Betul! So hari Ahad korang dah boleh makan depan TV. Tak payah nak keluar pergi beli makan ke apa ke. Dah ada. So jimat. Ni boleh makan 2-3 orang tau. Ni. Gitu. Makan dalam MBSA pun boleh. Siapa yang datang tengok konsert Gegar Vaganza tu, ha, bawa lah bekal kan. Yang ini senang korang bawa pergi mana-mana pun boleh sebab dia takkan tumpah. Kan? Bawa kulu kilir, just bawa nasi je. Satu apa? Dalam satu bekas lah. Bekas terpawai lah. Expired paru berapa bulan? 2025. Ha, okay, potluck minggu ni. Ha. Potluck minggu ni. Ha, baguslah buat potluck. Ha, yang ni bawa sambal paru, yang ni bawa dessert. Kan best macam gitu. So, siapa-siapa yang baru masuk ni, Kak Nana jual harga murah ni. RM20.90 sahaja. Betul. Makan sambil tengok Nana nyanyi. Okay. Okay, kita live tadi daripada pukul apa? Ha? Okay, kita ada lagi masa lagi 5 minit saja untuk harga RM20.90 yang sekarang ni Kak Nana jual ni. Kejap lagi Kak Nana nak nak close order kerana kita nak nak balik lah. Eh? Mana pun rehat deh. Jangan risau, ada yang risau kata Kak Nana tak tumpukan perhatian pada GV. Kak Nana bukan tak tumpukan perhatian. Baru malam ni Kak Nana live daripada pagi tadi sampailah sebelum live ni Kak Nana dekat rumah praktis. Jadi kita tak boleh praktis lama-lama sebab suara pun kita tak boleh overuse. Kalau Kak Nana overuse suara, nanti hari Ahad hilang. So suara kita kena jaga. Kita gunakan seadanya macam tu.
Yes, cikgu vokal Kak Nana adalah Ryan. Ryan yang ajar Kak Nana nyanyi. Kak, saya ngigau ngajak tampi. Hati-hati, dek. Kalau ngigau ngajak tampi tu, akak risau. Betul risau. Saya dah cerita, ada orang tidur malam macam ni. Oh, ya ke? Macam tu, eh? Bahaya. Kau orang tiga ingat bulu-bulu Kak Nana tu ke? Yang Madagaskar tu. Mesti dia orang ni, dia orang yang sebelah tu ada jihad terapi. Thank you. Macam mana nak beli baju NSFC? Boleh ni NSFC. Hmm. Paling kelakor ya time tu, betul. Bulu-bulu yang libas Nabil Jihad. Ha. Itulah, kita bukan sengaja tau sebab bulu tu pandang sini orang sini kena. Pandang sini orang sini kena. Ha. So kakak tak boleh nak buat apa. Kak Nana kata nak terbang masa ngajak tampi. Kak Nana terbang ke hati korang lah. Tu yang korang termimpi-mimpi kan. Ini kau. Ha, gitu. Tak minta lebih sampai final je. Okey dah. InsyaAllah. Seperti yang Kak Nana katakan. Kita usaha selebihnya. Apa yang berlaku pada hari Ahad itu adalah kita tawakal saja sebab everything can happen sebab kita manusia biasa. Ha. Kita manusia yang kita tak boleh control benda-benda yang berlaku. Ha, contohnya nervous and everything. Betul kan? Ha. So, insyaAllah. InsyaAllah kita fikir positif. Nana Kak Nana buat yang terbaik and then tawakal. Yes, betul kan adik-adik? Betul. Okey, berbaki lagi 4 minit sahaja lagi. 4 minit sahaja lagi. Kak Nana nak tutup order dah. Okey, siapa yang baru masuk bolehlah dapatkan segera sambal paru Kak Nana ni yang kejap lagi sold out lah ni. Ha. Harga dia RM20.90 sahaja. Terima kasih, terima kasih. Thank you yang wish Kak Nana good luck untuk GV. Terima kasih. Doakan Kak Nana boleh perform dengan yang terbaik, kan? Doa itu adalah senjata yang paling berharga. Betul. Ya? Yeah? Ha? Macam mana? Kak Nana belanja cakap Nogori. Kak Nana hanya cakap Nogori kalau ada orang Negeri Sembilan. Ha. Kalau ada orang Negeri Sembilan, Kak Nana bolehlah cakap. Kalau tak ada orang Negeri Sembilan, payah sikit nak cakap sebab tak ada ni. Apa okay. Kata? Tak ada geng nak cakap. Okey, kalau macam tu cakap Perak. Dia kata kalau tak nak cakap Negeri Sembilan, cakap Perak. Cakap Perak pun Kak Nana tak tahu. Tapi Kak Nana pernah lah jadi orang Perak. Cakap Melaka, Kak. Ah, cakap Melaka tahu. Tak boleh, tak boleh. Bahaya, bahaya. Cakap Melaka memang kasau. Kasau bunyi dia. Ni tak, tak lain tak bukan daerah lah yang ajar ni. Boleh jadi gaduh. Boleh jadi gaduh. Cakap Kelantan Kak Nana. Kelantan tak reti lah. Macam mana Kelantan? Teo Bang satu. Teo Bang So. Teo Bang So. Kelantan tak tahu. Kelantan tak tahu. Ha? Eh juga. Oh, Melo Bang So. Melo Bang So katanya. Betul? Betul. Orang kita comel lah. Kak Pija orang Kelantan tu. Dia bukan kan? Salah. Kak Pija orang Terengganu kan? Lora Pahang akak tahu tak? Tak tahu. Pahang memang tak tahu. Dah, dia belajar lorak-lorak kan? Ha,
Cepat sambil-sambil akak mengajar korang ni, korang jangan lupa beli sambal ni. Lagi 4 minit je lagi nak tutup sabar. Dah. Sabar Kak Upi. Sabar. Abang. Kau nak apa kau? Sabar. Tak boleh, dia kena ada orang sabar. Selalu selalu jadi mangsa siapa? Admin. Kelakarlah. Sarawak please, Sarawak. Sarawak. Dan ni je ajak tampi. Tu dah nyanyi semalam. Tak kau ni satu lagu lagi ya kat pagi. Hai, tapi tu Iban kan? Betul. Jaga kesihatan Kak Nana. Terima kasih. InsyaAllah. Kami sayang kita. Ha, itu je lah yang akak tahu kan? Aku buat dia tak? Tak, tu diorang yang tulis. Akak baca je. Senang kecil aku. Kamek sayang kita. Betul tu. Cakap tu. Orang Sarawak. Dayang. Kalau Dayang Sarawak lah betul. Okey, lagi sikit je Kak Nana ajak lagi nak tutup kedai. Okey, siapa yang tak dapat beli, yang tak dapat lagi boleh beli sekarang. Siapa yang dah add to cart boleh terus buat bayaran. Bahasa Arab lah Kak. Assalamualaikum. Betul. Bahasa Arab. Arba'a. Salam Nana. Salam Razizi. Sebab Kak Nana Syasha ajar budak-budak tadi kan nari ngajak tampi tu. Alah comel eh. Okay tu. Fono kan. Sebab lagu dia catchy and senang. Masuk. Kaifa haluki Nana? Khair. Ana bin Khair. Bin Khair. Lupalah. Dia tu pandai tau. Kak Finas pandai pakai. Cakap. Finas. Finas pandai cakap Arab. Finas pandai. Ah, itu dia bergaduh. Dia bergaduh. Oh, itu pandai. Tak apa dia gaduh tau. Kau ingat tak yang Kak Nana pernah post video Fina cakap dia bergaduh dengan Arab tu. Bergaduh dengan Kak Ukah tu, ya Allah. Apa tu orang Arab sendiri nampak. Dia malu, termalu sendiri. Dia main bantai ya cakap. Ya. Ya. Speaking lah Kak Nana. Speaking apa tu, Dik? Jangan, Dik. Speaking jangan. Kena caps lock rupanya. Ha, caps lock lah, Dik. Dah malam-malam ni mata tak apa-apa nak terang. Cakap bahasa KL je lah, Kak. Senang sikit. Semua orang faham. Nana, please tidur awal. InsyaAllah. Memang selalu tidur awal. Ni time-time Nana tidur lah ni. Pedas tak paru ni? Paru ni tak pedas sangat. Kiranya kalau makan tak minum air pun boleh. Kau tak minum air dari tadi kan? Tak. Fuh, power lah. Dan order. Terima kasih yang dan order. Kita ada lagi 3 minit saja lagi. So Kak Nana masih berikan ruang dan peluang untuk you all untuk dapatkan harga 20 berapa ringgit lah tadi? RM20.90. Wan Jemah suruh tidur awal. Betul. Sabarlah. Nazira Ayah kata done order. Terima kasih. Bukan selalu. Dan order yang kali keberapa tu? Sebab ramai yang order banyak kali. Betul? Betul. RM20.90 kupang. Betul. Tu bahasa apa pula? Pening. Oh, Pening. Kak Nana muka comel. Macam mana Kak Nana nak muka comel? Kak Nana, esok birthday Husna. Siapa yang birthday, Kak Nana ucapkan happy birthday dekat you all yang lahir bulan 10. Antaranya abang Kak Nana lahir 5 bulan 10 hari tu. Siapa lagi yang lahir bulan 10?
Siapa? Siapa yang lahir bulan 10? Angkat tangan. Orang lahir bulan 10 ni, orang lahir bulan 10 ni dia cik macam pada pandai eh. Dia macam Ni kiranya ni lah kira macam lebih kurang kat anak lah perangai. Tiba. Cepat cakap. Saya lahir bulan Oktober. Ya ke ni? Dandan je korang lahir bulan Oktober. Oktober. Hari ni birthday saya. Happy birthday kepada yang lahir hari ini. Saya tahun depan. Oh, maksudnya dah ni lah kan. Dah lepas lah. Tapi birthday kat Nana belum lepas lagi. Oh, tu hin tau. Hin lah. Sikit lagi. Sikit lagi. Tapi nak standby kan nak kena prank? Boleh, boleh. Dah biasa kena prank lah. Apalah sangat. Okay. Semua tanya nak hadiah apa kak? Nak hadiah apa? Hadiah apa ni? Fikir. Lama akak nak kena fikir ni. Hadiah apa aku nak ni? Apa yang akak nak? Akak lupalah akak nak apa. Kau ingat tak aku suka akak nak apa? Apa? Tak ada. Kak Nana nak apa kumpul duit ni? Wah, katanya. Entahlah Kak Nana pun tak tahu Kak Nana nak apa. Itu je bidik. Puyuk. Masaknya tidak. Kak Nana nak jodoh ke? Ha? Betul. Kuali Kak Nana besar-besar. Eh, siapa yang bagi hadiah tu? Terima kasih. Tak ada dapat. Nak jodoh, alamak. Jangan lebih daripada RM5 ni. Ada apa jangan lebih RM5 je. Harga tak penting dek, yang penting kadang-kadang kita suka yang benda-benda yang macam gitu tau. Kalau kadang-kadang Kak Nana kan beli benda-benda yang besar. Benda-benda kecil kita lupa. Contoh macam pack kecil-kecil kan travel tu. Contohnya nak letak makeup ke. Apa benda tu? Coach. Travel lah macam kita boleh letak cuci muka, foundation and everything. Benda-benda kecil tu. Aku cakap, akak kadang terpaksa guna ni tau. Macam malas nak bawa. Kat sini tau. Bag besar-besar. Semua orang bagi. Kat situ dah semua bagi travel kit. Janganlah semua. Bagilah lain. Orang okay bagi. Orang undi, siapa yang bagi? Botol spray. Zup. Botol spray untuk semayang tu. Kadang tak sempat nak pergi ni kan. Senang. Kak Nana nak ni. Telekong travel. Zian telekong travel. Kak Nana kot koyak tau. Bagi eh. Siapa nak pahala berpanjangan bagilah. Kak Nana bawa kulu kili. Kalau boleh banyak choice. Gitu. Satu dalam kereta. Satu dalam kereta. Satu dalam bag. Satu dalam. Satu dekat office. Macam tu. Lagi lah. Yang mini tau. Yang mini. Yang kecil. Jangan yang besar. Ini pen je tu. Hari-hari boleh tukar macam. Apa tu? Oh, lagi satu kat Nana suka Nana kan Nana nak ni. Eyewash. Strap. Strap lah, bukannya eyewash. Oh, okey. Banyak eh? Oh, minta-minta eh. Radio ke apa tu? Bukan. Apa ah? Alah, kan macam eyewash tu kan? Dia sama je. Dengan dia punya atas tu, dengan dia punya tu. Macam kekat anak punya kan pink, semua pink. Strap getah ke? Betul-betul eh. Eyewash nak kena apa? Entahlah dek. Jangan pink. Jangan pink. Pink dah ada. Jangan putih, putih dah ada. Eh, kenapa eh? Ya. Taklah. Minta hadiah. Tak
Boleh boleh, hijau boleh, apa segala boleh. Prank apa kau nak hari ni? Prank apa? Prank pun nak minta. Cukup-cukup lah prank hantu kat akak eh. Cukup. Akak dah kena prank hantu dah 4 kali ya kak rasa. Cukup-cukup lah dek. Cukup tak prank kau sampai saya. Sudah, sudah. Sudah, sudah. Jangan prank lagi. Ha, apa kata korang prank akak tiba-tiba korang tutup mata akak. Tiba-tiba akak dah dekat Iceland. Fuh. Saya rasa lah akak. Saya rasa ada orang cakap ha. Nak pergi Iceland. Ha. Macam mana diorang tahu akak nak pergi Iceland? Ha. Tak senang itu. Kita pasang green screen. Masuk tak aircon. Kan macam tu je, dek. Senang. Aurora, Aurora. Tengok Aurora. Aurora. Dengar kat Sina, Kak Nana nak pergi Iceland. Betul, Kak Nana suka sangat nak pergi Iceland. Iceland ke Iceland eh? Apalah. Iceland kan? Sampal. Boleh lagi kak, saya siapa? Saya siapa eh? 38.5 euro. Bukan kadang bukan akak seorang pakai dek. Diorang bagi pinjam juga kadang. Tu bagi saiz ada lima, ada extra 5 di belakang tu. Note. Wow, diorang ni dah note. Jangan lupa prank Kak Nana ya. Sudahlah janganlah prank Kak Nana. Kalau prank Kak Nana tiba-tiba ada kat Iceland, okey ngam. Fuh. Yang itu Kak Nana suka. Tu Kak Nana bahagia rasanya. Jom. Ah. Bagus. Apa dia? Diorang friend beli sambal panu 100 pack dalam tu hari. Wow. Okay, kalau korang nak prank, beli sambal Kak Nana tu. Korang borong. 200 pack ke Kak Nana rasa macam. Wow. Itu macam bahagia sangat rasa. Please, suruh akak Nana nyanyi please. Kak Nana tak nyanyi malam ni. Kak Nana jaga suara, cakap boleh. Jom ke Iceland tengok Aurora sama-sama. Ayuh. Ini dah tak jadi jual sambal ni. Jadi dah sambil-sambil Kak Nana berbual ni. Jadi tau. Ha, jangan leka. Kita ada lagi masa 2 minit saja lagi. 2 minit je lagi. Lepas tu Kak Nana nak tutup dah. Nak tutup kedai dah. Dah dileka-lekakan kita. Itulah. Digula-gulakan ada apa? Kak Nana nak jodoh tak Melaka, ramai yang handsome. Itulah. Melaka cowok satu tau. Kinggir ada, no ada. Pijar je tak ada sebab dia jangan ikut. Cukup. Cukup. Yeay Kak Nana. Okey, lagi 2 minit je lepas tu Kak Nana nak tutup kedai. Lagi 2 minit saja. 2 minit saja lagi untuk harga RM20.90 saat itu ya. Okey, mari kita tengok. Kita nak jual ni, kita sebelum kita nak close